Selamat pagi saudara-saudari, kita telah sampai ke bahagian terakhir dalam Mazmur 119, itunya ayat 169 hingga ayat 176. 21 huruf Ibrani yang telah kita belajar bersama-sama, dan termasuk hari ini 22, ya, dan 22 huruf ini, setiap hurufnya ada 8 ayat yang bermula dengan huruf ini. Huruf yang telah kita belajar bersama-sama adalah Alef, Bet, Gimel, Dalet, Hei, Vav, Zain, Het, Tet, Yod, Kaf, Lamet, Mem, Nun, Samek, Ain, Pei, Sadid, Koth, Resh, Shin, dan hari ini Taf. Apa yang kita akan lihat daripada 169 hingga 176? Mari saya bacakan untuk kita semua. 169. Biarlah teriakku sampai ke hadapanmu, ya Tuhan. Berilah aku pengertian sesuai dengan firman-Mu. Biarlah permohonanku datang ke hadapan-Mu. Lepaskanlah aku sesuai dengan janji-Mu. Biarlah bibirku mengucapkan pujian-pujian, sebab Engkau mengajarkan ketetapan-ketetapan-Mu kepadaku. Biarlah lidahku menyanyikan janji-Mu, sebab segala perintah-Mu benar. Biarlah tangan-Mu menjadi penolongku, sebab aku memilih titah-titah-Mu. Aku rindu kepada keselamatan daripada-Mu, ya Tuhan, dan taulat-Mu menjadi kesukaanku. Biarlah jiwaku hidup supaya memuji Engkau, dan biarlah hukum-hukum-Mu menolong aku. Aku sesat seperti tombak yang hilang. Jalilah hamba-Mu, sebab perintah-perintah-Mu tidak ku lupakan. Ya. Ini perkataan biarlah telah muncul sekurang-kurangnya 7 kali berada di sini. Jadi ini ya bermaksud adalah saya berharap, ya, biarlah ini yang akan terjadi, ya. Jadi ini seperti kita datang, sentiasa mau datang ke Tuhan dan minta sesuatu, ya. Biarlah ini yang terjadi, biarlah ini dia. Kita berharap perkara yang telah dikatakan seperti pemazmur ini terjadi kepada hidupnya. Khususnya dia telah mengatakan sesuatu seperti yang pertama, dia berharap bahawa doanya akan dijawab oleh Tuhan, iaitu ayat 149 hingga 170. Lepas tu 171 hingga 72 adalah dia biarlah supaya dia dapat memuji Tuhan senantiasa, ya. Dari ayat 173 hingga 176 adalah dia berharapkan, ya, biarlah Tuhan yang tolong dia. Semua ini dia berdasarkan satu pegangan, adalah firman Tuhan. Ya, jadi dia dapat berseru kepada Tuhan dan berharap bahawa biarlah ini yang terjadi kepada dia, perkara-perkara ini berdasarkan, sekali lagi ini mengatakan firman-Nya, pengertian atas firman-Nya, dan sesuai dengan janjinya, dan dia pun pujian itu adalah berdasarkan bahawa dia melakukan melalui ketetapan-ketetapan Tuhan. Dan juga dia waktu menyanyikan janjinya Tuhan, dan juga waktu ada perlindungan pun dia memilih titah-titah Tuhan, ya. Dan ayat 174 tidak ada biarlah, ya. Dan muncul lagi dari ayat 175, dia minta tolong, supaya hidupnya dapat hidup, jiwanya dapat hidup, yang di mana dia berharapkan hukum-hukum Allah dapat menolong dia. Ini luar biasa. Bagi saya yang datang dari latar belakang agama yang lain,
terutama itu yang tapekongnya, ya. Di mana dulu sentiasa saya mau datang pergi ke kuih sebab apa? Sebab mau minta tolong. Memang waktu kecil tidaklah apa-apa yang mengharapkan, sentiasa adalah mengharapkan apa? Adalah supaya dapat ada kebijaksanaan, supaya dapat menuduk peperiksaan dengan baik, dan dapat banyak A begitu, ya. Wah, itu kadang-kadang harapan itu tidak benar. Sebab apa? Dah baca pun berharapkan bahawa Tuhan yang saya sembah waktu itu dapat tolong saya, ya. Jadi ini adalah satu pengajaran kepada kita. Kalau English pun ada orang bilang daydream, maksudnya kau berangan-angan saja, ya. Kita boleh harapkan sesuatu, tapi apa yang kita harapkan, kita harus adanya satu dasar mengikut kepada firman Tuhan. Ya, itu sangat penting. Jadi, apakah yang kita harapkan hari ini bukannya sesuatu yang palsu, bukannya sesuatu hanya berangan-angan saja, tapi dia adalah benar sebab kita berdasarkan, kita pegang dan ikut segalanya perintah Tuhan, titah-titah Tuhan, firman Tuhan dan juga janjinya dan sebagainya. Kalau kita dapat faham apa yang ada dalam firman Tuhan dan ambil itu sebagai dasar kita, adapun satu kepercayaan yang ada, datang ke hadapan Tuhan dan minta daripada Tuhan, biarlah ini Tuhan akan terjadi. Ini bermaksud adalah kita faham, kita mengerti, sebab itu yang dijanji oleh Tuhan, itu yang terdapat daripada perintahnya, daripada titahnya, daripada firman-Nya. Sebab demikian, sebab apa yang terjadi begitu, kita akan lebih yakin, lebih beriman untuk meminta pertolongan daripada Tuhan, ya. Jadi biarlah ini bukan seperti Aladin bah. Kau ingat, ya, Aladin itu dia datang, jin itu datang, kau hanya ada 3 harapan, ya, apa yang kamu harapkan, dia minta biarlah ini yang terjadi kepada, biarlah. Kita tahu itu hanya cerita dongeng, di mana kita tidak perlu berharapkan sesuatu yang tidak pasti, ya. Apa yang kita berdoakan, seruan kita, harapan kita, kalau kita berdasarkan firman Tuhan, pastinya ia akan menjadi kenyataan dalam kehidupan kita. Amin. Itu yang saya mau doakan. Kita sudah habis dalam Mazmur 119, 176 ayat keseluruhannya, di mana kita telah melihat banyak sekali perkataan yang menggambarkan tentang firman Tuhan. Dia boleh datang dari janjilah, hukumlah, titah-titahnya, perintahnya lah, ketetapannya lah, peraturannya lah, dan sebagainya. Tapi karakter yang kita lihat, yang paling utama saya percaya adalah kita mengasihi firman Tuhan. Kalau tadi kasih itu, kita mencintai, kita mengasihi firman Tuhan, dari apa yang kita ada, kita akan mengharapkan, kita akan ada keinginan untuk membaca, mengetahui dan mempraktikkan firman Tuhan. Kalau itu yang kita dapat lakukan, sekurang-kurangnya daripada apa yang ada dalam Mazmur 119, pasti hidup kita penuh dengan keyakinan. Keyakinannya yang ada adalah iman kita yang memberikan satu pengetahuan kepada kita. Kita ada harapan yang kuat, yang berdasarkan kepada firman Tuhan, ya. Jadi biar dalam pujian kita, biar dalam doa kita, biar dalam hidup kita, baikkah buruk, apapun, sebab ada firman-Nya Tuhan, itu yang akan menjadi, saya percaya, satu ketetapan kepada hidup kita, ya. Apa yang anda ada dalam tanganmu?
dalam hidupmu? Apakah kepercayaan anda? Kalau kepercayaan kita berdasarkan prinsip ataupun apa-apa siap daripada dunia ini, kita mungkin akan bergoyah. Tapi apa yang ada kalau itunya firman Tuhan, pastinya kita akan berdiri teguh. Sebab firman Tuhan itu yang sentiasa memberi kita satu keyakinan yang dimana kita tahu sebab ianya datang daripada Tuhan, dan apa yang datang daripada Tuhan pastinya sesuatu yang baik untuk orang-orang yang percaya kepada Dia. Amin. Ya, puji Tuhan. Kita telah habis 176 ayat. Besok kita akan mulai satu mazmurnya, bahagian yang di mana yang memberikan satu ajaran, satu gambaran yang di mana orang waktu mereka pergi, adapun menjarai rumah Tuhan, waktu mereka dalam perjalanan, itunya nyanyian yang mereka sampaikan. Jadi satu lagi bahagian yang sangat menarik tentang hatinya kita waktu kita menghadap atau menjarai rumah Tuhan. Amin. Jadi Tuhan memberkati. Ada hari yang baru. Hari ini sekali lagi, macam untuk anak-anak muda, mereka katakan TGIF, thank God it's Friday. Ini menghadap ke hujung minggu lagi. Jadi mari kita melakukan apa yang terbaik, yang dapat memuliakan Tuhan. Sentiasa berdoa, adanya perlindungan daripada Tuhan, pun adanya di mana Tuhan yang memberi satu kesihatan, biar secara rohani ataupun secara fizikal, supaya kita sentiasa dapat menikmati segala rahmat daripada Tuhan. Amin. Tuhan memberkati.